mau sampurna kala. Oya nanti dawasek, me jiwite given hati, mata ita ganu mat berat teram. Oya ambil nakalin, magi jiwite keuni, renama vidya kita. Temang goda kena sila. Oya hamunat pasai, mata jiwat tenwa kiala denu me. Mata kian non mekai. Oya tamai, magi jiwite. Kau dah make asal ringgal itu juga. Mata tergi apa? Tergi apa? Kau dah make asal ringgal itu juga. Sumeh itu ada muka terlena di ini. Ayo make ayah dah ni. Tamu sih itu ane mage amma mata hitchipuda kiu balik itu mama hitchigi alat. Hah? Entar mata tergi apa? Dan make asal itu tamu sih kanada kotor itu juga. Kau? Sumeh itu ada muka terlena di ini. Muka terlena di ini tuh muka terdah meteri jela. Uke bahagia umba ya. Umbai. Anak mana gigi? Kira mana? Mantik toke kan balik-balik hiti lagi video kan ke? Buat TikTok balik-balik ini apa? Mang office ada gila, jangan berada keran no nih. Buat mana TikTok balik? Ini, hey suami tu apa tu main jadi kata keran nih? Hey kata keran? Tamu sih hati balik lo. Tamu sih jiran dah ini tu naik ini, tak ada angin nih. Semua kalah keran ni gaya ni ekor. Ini kel, mungkin dia pelan na salli macam, atal kuoti ay. Minyak le mat tu ecda awas itu, but atal kuoti ni me dekuoti amal ebe. Ini entamai, minyak le mat tu ende, boi tu amang me apurudu ende kerana kela, ya aku minyak gederi di teki mai mal kardno. But ay epa rata tin dalat kian apa tangkat tu? Dah umba gederi kia ama. Bagai anu betul letam belain nol. Nenek. Orang agarat Paris seminggu tu. Bukan ikam ada hita bangko. Bukol leh agan di minyak matro di. Bukol leh agan nol agak. Minyak ini loko dekko di. Mukad dewi ni. Yo sumeh dia. Bandingnya totta babek agi neba. Er kowe kini ambek kesayu kerang ini. Eki kondo me yalu agi nami. Eki kiman ambek agi dia dek. Gaya-nu kau mat dana apa, tamang ini niaga awan nari itu. Oh, mah pau berde ba. Mana orang teh minyak pau? Teh minyak, umba bagai mah itu negit tamai. Mata bana kini beli, umba baris sangya. Gaya-nu unta pau pinky lekar naya ba. Umba ane biar inu kiar inu itu lah. Nuttara, pota bela mana tu? Malah, nanu pelan pelan tu itu lagi. Orang tu itu tanu mana keli itu tanu kok?
Hari hari, untuk sekali itu lah nanti ini, mata kerja mai call memories delete kan, babi hari tu. Ayoh, hari hari beti oh bye when ni pa, man screen lock kita dah lah tiin ni. Ane awak screen lock, kau kah bi arah gani ikut kerja. Ikanang khawat awat tiad open kerana lebih ni. Hey. Mang oh awak ini nama ni beti oh dah lah tiin ni, ini aku hamu deh ikut kerja ni. Kau kira kau ni mahansi ni negar.